Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Bertemu aku lagi Nash dalam Nash Channel. Alright. Panas. Ya Allah, akbar. So hari ni keluar daripada keluar lagi. Tapi kali ni aku nak pergi bengkel motor dekat Sentul. Aku nak pergi Sentul. Bukan untuk motor aku, untuk motor member aku ada kat belakang pakai dash 110. Dia nak tukar ni ke? Tukar apa? Tukar lantai. Dia nak sikit-sikit ah. Biasalah. Aku temankan je. Alah, hantar aku buat konten. Aku kena bawa slow-slow lah. Member aku jadi bawa slow. Apa bang? My V ni nak ke kanan ni tidak? Oh tak kan? Silakan abang Arwan Fai. Potong lah. Abang Arwan Fai ni tak tahu-tahu potong kan? Macam tu lah. Bila member slow, kita pun kena slow lah. Dia tak tahu jalan tau. Tapi sesat je nanti. Abang SYM memecut di depan. Oh, tak jam, tak jam. Nice. Nyesal pula tak pakai jaket, tak pakai sweater. Terbakar kulit ni. Panas oi. Slow sangat kawan aku bawa ni. Cell 8 200. Cantik kereta bang. Abang lagi mana bang? Abang nak cross ke? Oi, bahaya bang, hati-hati. Sorry guys, aku tak nak cakap. Memang santai gila-gila. Kan cakap dengan dia ni supaya laju sikit.
Laju sikit. Jangan takut. Ni kalau tak laju tu kan nanti sebab agak jam kat sini. Jauh lagi kan? Hah? Jauh lagi kan? Dah sentuh dah lah. Tak ada jauh. Cuma dia belok banyak. Okay, jom. Kampung Cubadak. Hai bang. Tengok kiri kanan bang. Abang di sini mak cepat betul-betul cepat ni. Ui Allah Akbar. Oh. Okey tak? Allah. Mak kak saya dapat rekod je. Tak dapat tolong. Hati-hati. Sebab pasir, bukan pasir, batu kan. Dia tak bukan jalan, dia batu. Dia batu banyak. So memang kalau break situ memang jatuh lah. Okay, let's go. Ya Allah, Akbar kabir, alhamdulillah kasir. Sebab aku tak laju tadi. Bagus lah kak tu. Pakai glove, pakai jaket. Kau aku lah, dengan pendek eh. Lepas tu aku tak boleh laju ni eh. Abang, bang sini hijau bang. Sana merah lagi saya rasa. Hei, gerak bulat saya. So aku dah sini. Okay bang. Okay. Nanti kita sambung guys. Okay.